tu dia meleleh-leleh. Okey, hari ni kita nak masak mashed potato. Bahan-bahan dia ada garam, lada putih, lada hitam, margarin, susu cair, susu segar dengan ubi kentang. Mula-mula apa kena masak ubi kentang ni dulu, rebus dia. Lepas tu tutup bagi dia empuk. Bila ubi dah empuk, bolehlah tapis dia. Lepas tu lenyekkan dia. Pastikan ubi waktu ni panas baru senang nak lenyek. Lepas tu tambahkan garam, lada hitam, lada putih. Kacau bagi sebati. Lepas tu masukkan susu cair sikit, susu segar sikit. Lepas tu kalau nak rasa bagi halui lagi sedap, buat macam ni. Ha, lagi sedap sebab dia tak rasa kasar. Tekstur dia lagi sedap, lagi Sambil tu panaskan minyak. Boleh lah goreng meatball. Meatball ni beli je. Lepas tu balik goreng. Senang. Untuk kuah dia, sediakan cendawan, bawang hulen, susu segar, sos black pepper, cube ayam. Goreng bawang ni dulu dengan minyak yang sikit, dengan api perlahan. Bila bawang tu dah garing, bawa masuk cendawan pula. Kalau nak sedap lagi, letak mix herb 2 sudu. Lepas tu letak susu sikit je. Bahan-bahan ni kita kena blend. Lepas blend tu, bawa masuk dalam kuali, tak payah letak minyak dah. Lepas tu letak cube ayam. Lepas tu tambah sos black pepper. Sos black pepper ni agak-agak dalam 15 sudu saja. Lepas tu tambah sos tiram, kicap manis, kicap masin untuk colour dia. Dah siap kuah dia. Dah siap. Senang je kan resepi ni? Jangan lupa try. Subscribe, komen, share dan like. Bye-bye.